Sydney Olympic Center bersama Encik Husin Lempoyang ataupun Ady dan juga Encik Syarul Nizam Muhammad Fazim. Show akan start pukul berapa? Pukul 8 malam dia akan start. Sekarang waktu tempatan ialah pukul 7:05 dan kita akan doakan supaya kami berjaya menonton dengan penuh kejayaan lah ya. Okey, dah semua dah start masuk. Alright. Okey, bye bye.
depan lah. Dekat apa, pantai apa? Roger Waters.